Ada soalan yang dikemukakan kepada saya sebelum ni. Dia kata, Tuan Hisham, kalau staff saya resign 24 jam, apa yang saya nak kena buat? Sebab tak tahu tindakan apa yang patut diambil untuk kes pekerja berhenti 24 jam. Jadi dalam video ini saya nak sharekan dengan anda, apakah perkara yang anda boleh lakukan kalau staff anda resign 24 jam. Baik, yang pertama, apa yang patut anda buat ialah anda kena kirakan dulu berapakah sepatutnya staff tu bayar kepada anda. Maksud bayar kepada anda ialah dalam offer letter kita dah bagi tahu kalau kita terminate 24 jam kita kena bayar pampasan. Kalau staff resign 24 jam pun staff kena bayar certain amount of money kepada syarikat sebab membuat penamatan secara 24 jam. Yang kedua, apa yang anda perlu buat ialah keluarkan notis tuntutan. Apa maksud notis tuntutan? Notis tuntutan adalah surat yang kita keluarkan kepada staff tu minta dia bayar balik pampasan ataupun ganti rugi atas pemberhentian 24 jam tu. Kenapa kena keluarkan? Sebab you tak boleh buat tuntutan secara lisan. You mesti ada dokumen yang you keluarkan dan itu adalah sebagai salah satu tindakan yang anda buat untuk dapatkan balik hak anda sebagai majikan apabila staff berhenti 24 jam. Yang ketiga, anda boleh panjangkan ataupun anda boleh laporkan kepada Jabatan Tenaga Kerja ataupun Pejabat Buruh berkaitan dengan penamatan 24 jam ni. Ada yang cakap susah lah Tuan Hisham, nak kena report dengan Pejabat Buruh, kemudian ada banyak dokumen nak buat. So jawapannya adalah anda kena buat tindakan melaporkan kepada Jabatan Tenaga Kerja. Sebab apa? Sebab ini sebagai sebahagian daripada pengajaran kepada staff-staff lain. Maksudnya kita bertindak secara serius terhadap perbuatan dia resign 24 jam tersebut. Bantuan daripada JTK ni, mereka akan keluarkan satu saman kepada pekerja. Sebab apa? Sebab melanggar kontrak perkhidmatan yang telah diberikan kepada beliau.